في الخافقين سماؤه بها أمطرت في الخافقين سماؤه ومشهد أهل الحادي وشأوه بل فلله ما للعين من مشهد جتيلا يعز على أهل الحجاب جتيلاؤه يعز على أهل في قين سماؤه بها أمطرت في الخافقين في هو هو النون هو النون هو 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 one أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وقال رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل أنقدة من لساننا يفقه أقوالنا أما بعد الحمد لله تندموا Kaifah halukum al Apa khabar semua? Sahabat-sahabat hadirin hadirat Yang rahmati Allah Saya harapkan semua berada dalam keadaan Yang sihat, sejahtera Diberikan kurniaan Oleh Allah subhanahu ta'ala Dan diberi segala Segala kelebihan Kepada tuan-tuan perempuan Okey dan sepastinya kita yang berada di dunia ini aa, sudah Uh, sudah tentu kita masing-masing mengetahui tanggungjawab kita sebagai manusia ini Yang mana perlu kita uh, menjalankan kehidupan dengan berlandaskan syariat Allah uh, Berdasarkan garis panduan yang Allah telah sediakan kepada kita melalui Al-Quranul Karim Jadi, Tuan-Tuan Puan-Puan, uh, saya harap semua dalam keadaan yang sehat sejahtera insyaAllah Dan jangan lupa bantu saya untuk share dahulu Okey, sahabat-sahabat yang baru masuk boleh tekan butang share yang berada di sebelah kiri tu. Nah, ha, jangan malu, jangan segan. Sama-sama kita sebarkan ilmu ini. InsyaAllah kita ajak lagi, kita jemput lagi sahabat-sahabat kita yang berada di luar sana. Yang mungkin hari ini tak kerja ke ataupun work from home. Ataupun ada yang dah tukar jadual kerja dan sebagainya. Ha, so, mereka inilah yang kita nak ajak, nak jemput bersama-sama kita untuk bagi ni Boleh nak? <coughs> Baik, ha, so ramai yang Uh, respon, Alhamdulillah, sehat-sehat. <coughs> Baik, jadi uh, mudah-mudahan kita semua diberikan uh, kesihatan yang berterusan oleh Allah SWT. Dan yang paling penting, dengan kesihatan yang dibekalkan ini, kita jadikan ianya satu benda yang bermanfaat. Maksudnya, hidupnya kita di dunia ini dengan hidup yang bermanfaat. Memberi manfaat pada diri kita sendiri serta orang-orang lain lah. Ha, tak maulah bila kita hidup dan kita... Uh, kita jas hidup tapi tidak ada arah panduan. Kan? Ha, itu Itulah yang disebut uh, sebagai kehidupan yang mungkin menjurus kepada perkara sia-sia. Kan? Jadi, tuan-tuan perempuan, insyaAllah mudah-mudahan dengan adanya... Uh, Perkonsian seperti ini, sharing tajuk setiap pagi ini, uh, mengisi masa tuan-tuan perempuan dengan perkara-perkara yang berfaedah, perkara yang baik dan sekaligus membantu kita untuk uh, lancar dalam uh, bacaan Al-Quran khususnya dan mungkin uh, ianya membantu juga kepada tuan-tuan yang mungkin sebelum ni uh, tak ada cara ataupun kaedah kan? uh, khususnya kepada mereka lah yang guru-guru Quran ke yang nak tahu cara macam mana nak memberikan kefahaman kepada sekian-sekian kan nak mulakan dari mana jadi mungkin ini adalah salah satu medium tempat yang tuan puan boleh rujuk dan sama-samalah apa yang saya dapat pun saya ambil daripada orang juga kan kita saling kongsi dan saling berkongsi insyaallah itu sahaja tujuannya so <coughs> okey boleh nah So tuan tuan-tuan uh, yang baru masuk tolong uh, share dulu dan insya-Allah untuk pagi ni kita akan sambung lagi untuk bacaan surah al-Baqarah seperti biasa masih lagi surah al-Baqarah panjang lagi tuan-tuan perjalanan surah al-Baqarah ni okey um, untuk hari ni kita nak sambung satu ayat saja tolong tuliskan eh bantu saya tuliskan di ruang komen untuk hari ni kita nak sambung ayat 174 ayat 174 surah al-Baqarah Iaitu pada muka surat 26 okey ayat 174 surah al-baqarah muka surat 26 ha tolong tuliskan di orang komen mungkin ia, bantu, ia akan membantu sahabat-sahabat kita yang mungkin masuk lewat eh? ha yang masuk lewat sikit kan boleh ke <coughs> Hidup ni mesti ada tujuan. Yes. Hidup ni mesti kena ada hadaf. Hadaf ni apa? Tujuan lah. Okay. Uh. <coughs> okay, sahabat-sahabat. Terima kasih. Alright. Dan jangan lupa setiasa berterima kasih dengan Allah. Dan jangan lupa juga untuk tajdid niat kita pada pagi ini. Sebelum kita nak memulakan pengajian kita, pastikan diri kita ini dalam keadaan yang bersedia dalam keadaan yang betul-betul menjaga adab dengan al-Quran tuan puan dan siapa yang ada al Quran boleh bersedia dengan al Quran okey siapa yang guna tafsir senanglah tak perlu tak perlukan wuduk dan sebagainya baik jadi tuan puan boleh bersedia dengan bacaan kita untuk pagi ini yang baru masuk silakan teruskan ambil tempat masing-masing belakang tu penuh lagi tempat tu tak ramai lagi ni okey nak Okay, so Tuan-tuan perempuan insyaAllah uh, Tanpa buang masa, jom kita teruskan Sama-sama kita dahulukan pertemuan kita pada pagi ini <coughs> Dengan bacaan pembuka Suratul Fatiha A'udhu billahi minas syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا رب العالمين. ما يدعم بعد. Okey tak apa yang baru masuk ha, jangan risau. Kita baru nak mula ni ha. ha baru nak start. Ha, jangan risau. Alright. So ini dia untuk <coughs> pagi ni insya-Allah. Kejap eh. saya betulkan kamera saya ni. Nampak sengit. Dia boleh betul-betul tu -betul, tuan puan kamera ni. Okey. Alright. Jadi ini dia ayat 174 surah Al-Baqarah pada muka surat 26. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallah. Okey. Ha, ah, jangan lupa sediakan peralatan masing-masing tuan-tuan puan, alatan bedah. Sebentar lagi kita akan selesai saja bacaan yang pertama ni. Kita akan ada sesi bedah membedah macam biasalah kan. Uh, kata Puan Zurina, spek mata jangan lupa. Uh, mata orang kata. Kalau orang perak, comin kata. Uh, mata jangan lupa tuan Puan. Uh, Karang tengok ke cacin je karang tulisan tu kan. Ha? Okay. <tuh> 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 Selalu nak baca soal khabar kan Ada spek je kan? tak Spek letuh mata macam tu Baca macam tu Nengok <laughs> okay So adakah anda semua sudah bersedia tuan-tuan dan -tuan, puan Cuba tuliskan di ruang komen. Insya-Allah kita akan teruskan bacaan kita pagi ini. Saya nak tengok berapa ramai yang dah sedia pagi ini tuliskan di ruang komen. Okey, pastikan semua dalam keadaan yang uh, selesa ya. Dalam keadaan selesa dan jangan lupa untuk tajdid niat kita. Apa itu tajdid? Perbaharui niat kita. Betulkan niat kita semula ingat apa yang kita buat pagi ini adalah semata-mata kerana Allah dan tak lain tak bukan untuk membantu diri kita sendiri untuk mendalami ilmu Quran inilah. bukan tujuan untuk kita bersaing bermegah-megah dengan ilmu yang kita ada tetapi tujuannya untuk diri kita dan sepastinya untuk dimanfaatkan kepada orang-orang lain. InsyaAllah. Baik, <tuh> semua sudah bersedia. Jadi, jom kita mulakan bacaan kita tuan-puan. Kita baca sama-sama eh. Tuan-puan yang ada kat rumah tu, lontarkan suara sebaik mungkin. Ha. Tuan Soimi ada dalam ni. Tuan Soimi baru beli mikrofon kan. <laughs> ha, mikrofon. Boleh pakai mikrofon. Tak ada masalah. Ha, jangan jiran-jiran mengamuk. Udah. Baik. <coughs> Sedia semua. <coughs> Satu. Dua. Mula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكتمون ما الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون أولئك ما Fi butunihim Illa Naa Wa la Yukallimuhum Allah Yawmal qiyamah Kita berhenti sini ya eh? Sekali lagi itu ulang tuan-tuan Wa la yukallimuh qiyamah Sekali lagi Satu Dua Mula ولا يكلمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم صدق الله العظيم sadaqallahul azim. <coughs> Baik, alhamdulillah tuan-tuan, uh, selesai untuk bacaan kita yang pertama. Jadi, jom kita teruskan untuk uh, sesi bedah membedah. Okey, pastikan semua dalam keadaan yang sedia. Okey, macam saya sebutkan tadi, bersedia dan pastikan tuan puan berada bersama alat-alat tulis. Alat tulis tu paling pentinglah, nota dan buku catatan. InsyaAllah. ada. Tuan Saimi kita ada mic Okay Okey baik. <legen meantime> Jom kita teruskan eh. Insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina yaktumuna ma أنزل الله من Baik Tuan-tuan Huruf Hamzah Baris bawah Pastikan bunyi I Dengan tepat I Datangnya daripada Makhraj Kerongkong I I I, I. In Kemudian di sini Terdapatnya Huruf Nun yang bersabdu Ataupun Nun musyaddadah Tashdid Sama je tuan-tuan Itu hanya istilah sahaja dan hukum di sini wajibul gunnah, wajib dengung. Apabila kita jumpa dalam Al-Quran, ada nun bersabdu ataupun mim yang bersabdu. Okey, dengung dengan kadar dua harakat. Kemudian, selepas saja dengung, terus masukkan bunyi nun tu. Innala, innalladhi. Innalladhina yaktumu Boleh? Masuk terus dalam lam di sini idgham syamsi masuk eh idgham ni masuk baik zi dua harakat mi mad sebelumnya huruf zal dan tuan puan ingat kan kalau huruf zal ni kita kena keluarkan hujung hujung lidah sikit je zi innal ladzi gini zi sikit saja eh nayaktu nayaktu huruf nun pada atas na ya bari atas ya matikan kaf dan di sini kita akan dengar eh, kita akan dengar adanya sifat hams sifat hams iaitu udara yang terlepas yak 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 ha, jangan kuat sangat tuan-tuan yak ke ha, itu lain itu yang busuk tu kan yak yak Innal yaktumunal anal ah, nal, sorry nama gitu yaktumu yaktu yak yak sikit saja ah, jangan bunyi yak tu eh ingat alright sama lagi tu huruf ta baris depan tu mu kat sini wow wow mad sebelumnya baris depan ya tumuna ma nun bari atas na ma kat sini kita akan baca empat ataupun lima harakat sebab apa tuan-tuan perempuan? sebab ada ni nampak ni ada simbol ombak ataupun kita selalu sebut misai kan tapi nama sebenarnya apa simbol mad okey nama sebenar ni yang kita duk panggil ombak misal ni nama sebenarnya ialah alamatum mad tanda mad simbol mad tujuannya apa untuk bagi tahu kita bahawa bacaan perlu dipanjangkan melebihi dua harakat ha itu je depan panduan untuk kita tuan-tuan boleh nak Okay, so kalau kita cerita tentang hukum pula kat sini mad jaiz okey mad jaiz munfasil mad jaiz munfasil innal ladhina yaktumuna ma anzalallah ma pa atau lima harakat nun mati bertemu zai ikhfa haqiqi anzalallahu anza anza nun mati bertemu zai ikhfa haqiqi domban ikhfa ni apa sembunyikan nak sembunyikan apa sembunyikan nun mati bunyi nun mati tu kita sembunyikan asal bunyi an tapi bila kata sembunyi an. hujung lidah kita ni dalam keadaan yang tergantung. Ha, itu cara mudah kita nak faham lah. Cuma lain orang lain dah cara buatnya nanti. Ha, cuma pastikan bunyinya ringan. Okey, ikhfa yang berlaku di sini ringan. Sebab apa? Sebab huruf zai ni huruf yang nipis. Okey, bila saya kata ringan tu bunyinya tak besar lah. Contoh, uh, kan, tu bunyi berat tu. Ataupun biasa kita kata tebal lah, bunyi tebal, bunyi berat lah. sama so, samalah tu, istilahnya tu. Okay So nipis paste sahaja Senang nak sebut huruf Zai nanti Okay baik Kemudian kalimah Allah Sebelumnya ada huruf Yang berbaris atas Ni Maka kalimah Allah ini perlu ditebalkan lah La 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 Masuk lam bersabdu Pada kalimah Allah La Allah Jangan La Allah Itu nanti Kalau kita dengar tu Anzalo Zalal bunyi dia Anzalol Zalol, zalol. Ah, Tak apa Zalal, Zala Anzalallah Gitu Boleh nak? Jadi kalimah Allah ni kita baca dengan tebal Disebut Taghliz Taghliz ni maksudnya tebal lah uh, Khusus pada kalimah Allah yang sebelumnya berbaris atas Ataupun baris hadapan Boleh nak? <coughs> Baik. Um, kemudian minal uh, sorry anzalallahu minal mim baris bawah mi nun baris atas na terus jelaskan pada lam di sini tuan-tuan jelaskan pada lam minal ma anzalallahu satu harakat mi satu harakat Nal kitab Nal huruf kaf baris bawah ki Ta baris atas Ta dan di sini ada alif mad Kalau kita berhenti kat sini tuan puan Dia akan jadi ma'arik li sukun lah Kitab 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 Dapat tak bunyi dia? Dan di hujung tu ada kol-kolah lah Ha, lantunan. Lantunan yang besar. Kubro. Lantunan yang besar. Qalqalah kubro. Dan kadar harakat juga boleh dibaca dengan 246 lah. Ha, Ma'arik li sukun 246 kan? innal al-lazina yaktumuna ma'anzalallah dari Allah, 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 pendek Allah, dari Baik, kita baca dulu sama sama tuan-tuan Kita mulakan dengan istiazah Ready, dari Allah, mula أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكتمون ما لله من الكتاب okay. boleh okay. baik kita teruskan lagi ويشتروا ويشتروا ويشترون به ثمنًا baik Wayash tak hurushin ha, Bunyinya satu je dalam Quran Maksudnya tak ada bunyi yang lain lah okay, Bunyi shh shh -sh shh -sh. Ada hemburan kat situ Alright So Wayash tak Wayash taru nabihi ta taru Wayash satu harakat Ru tebal Uh, ta, ta yang tebal Ta, to ta wa yashta wa yashtarun bihi wa yashtarun bihi dapat tak yang tebal pada ra baris hadapan baik wow wow mad runi dua harakat lah jadinya okey dua harakat wa <Sing> yashtarun bihi nun baris atas na Bihi Dua harakat Ni ada Yamad Sebelumnya baris bawah Ada Yamad Yang kecil ni nampak Ni kepala huruf Ya Tuan-tuan eh Yang ni Mungkin ada yang baru tahu ke Dan yang dah tahu Alhamdulillah tak ada masalah lah kan ha, Yang baru tahu mungkin uh, Boleh take note Ini adalah kepala huruf Ya okey Berfungsi sebagai huruf mad Dan sebelumnya baris bawah Dua harakat Kalau kita cerita tentang hukum Namanya mad silah Qasirah Maksilah khasirah ataupun maksilah sughra. Betul juga. Okey. Wa yashtaruna bihi thamanan. Baik. Huruf tha baris atas. Baik. Huruf tha ni kita kena keluarkan hujung lidah lah. Okey. Kena keluarkan hujung. Hujung lidah. Tha. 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 Sa. Th, th. Dapat tak? Kemudian. Mim pada atas ma. Okey. Sama. Tanwin bertemu qaf. Tanwin bertemu qaf. Ikhfa haqiqi. Ikhfa. Jadi asalnya bunyi nan. Sama nan. Tapi kalau kita sambung. Dia akan berlaku oleh ikhfa ni tadi. Ha, kita sembunyikan sebutan tanwin tu. Nan jadi. Nauqa. Nangqa Bukan nangka tu mana Nangqa Huruf qaf tu tebal Huruf qaf tu te tebal Boleh nak? <tuh> Dapat tak ni? Kat sini kena saya nak fokuskan pada tuan puan Tanwin bertemu qaf ni Pastikan bila kita nak dengung tu tebal sebab apa? Sebab huruf Qaf ni huruf yang tebal Okey, sebab huruf Qaf huruf yang te tebal Samanang Samanang Pastikan bunyi naik Hampir Okey, kepada huruf Qaf lah Makhraj huruf Qaf Huruf Qaf ni kat mana makhraj dia ni? Ni lidah, pangkal lidah ni Naik ke langit lembut Pangkal lidah, ni hujung lidah Ni pangkal lidah So, pangkal lidah ni akan naik Bukti dia apa? Cuba matikan huruf Qaf Al Al Cuba matikan Al Qaf Al Al ha, Tak apa, buang dulu lantunan tu ha, Fokuskan bunyi Qaf tu nah, Jadi kita akan dapati bahawa pangkal lidah ni akan naik ke lelangit lembut ha, Maka bila kita nak ikhfakkan dari sini Kita punya sebutan tu Semenang Nampak? Samanang Pergi terus bunyi yang tebal tu Dengung yang tebal tu Dan bersedia untuk sebut huruf Qaf Itu dia kaedahnya lah Secara penerangannya Dan kalau kita cerita daripada segi sifat Mungkin lah kita kurang jelas Kurang faham kan Samanan Bunyi samanang Samanang Beza eh Contohlah saya baca begini Wa yashtaruna bihi samanang Qaf Kan Kejap Okey, baik, sambung semula. <coughs> <coughs> kalau kita buat bunyi yang lemah Samanang ko susahlah kita nak buat kan Tapi kalau kita punya dengung tu dah tebal Maka memudahkan kita untuk sebut huruf qaf Dan begitulah caranya pun Kan dia tak ada cara lain Okay Samanang qalilan ula samanan samanan qa mulut muncung ke tak ya kan mulut takkan muncung sebab dia bukan daripada makhraj bibir uh, dia daripada lidah oh, saya sesemua sikit pagi ni biasalah uh. Minta maaf lah ya Kalau dengar bunyi sound set tu Buat-buat tak ngerti je lah Hidung gatel sikit <laughs> Dia ada time-time dia ha, <laughs> Dia ada time-time dia Bila dia time kena Kena <laughs> Dia tak ada, tak ada pilihan je Rasa nak kena kena <laughs> Okay sambung balik وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَٰئِكَ مَا يَأْكُلُونَ Dapat tuan-puan? Jelas tak kan, ni? Okey, cara nak sebut pada kalimah ثَمَنًا qalilan. Okey, insyaAllah saya harap semua okey lah ni ya eh? uh, Li dua harakat lid harakat ma asli ni ya mat sebelumnya baris bawah kemudian lan tanwin okey uh, kita tak boleh berhenti kat sini disebabkan adanya simbol ni nampak ni ada lam alif ni uh, simbol ni dia buka dia, tem, dia dalam dia di bawah tajuk tanda-tanda waqaf tetapi hakikatnya ini adalah tanda larangan waqaf tanda larangan waqaf maksudnya kita tak boleh berhentilah Uh, lam alif maksudnya la jangan kata. Ah waqaf mamnu'. Kalau istilah Arabnya waqaf mamnu'. Waqaf yang dilarang. Tak boleh uh, maknanya. Boleh faham ni? Waqaf mamnu'. Kalau kita terlupa istilah Arab tak apalah tuan puan. Uh, janji kita ingat set dalam kepala kalau ada lam alif tu jangan berhenti. Sambungkan lagi bacaan. Boleh faham ni? Sambung lagi bacaan. Qalilan. Jadi bila kita sambung ah uh, kat sini jadi izhar halqilah. Kan bila kita sambung jadi izhar halqi tanwin bertemu hamzah. Tanwin bertemu ham hamzah. Dapat tak? Qalilan ula. Kalau kita berhenti biasanya di maiwat kan? Qalila Ma maiwat. Tapi kita tak berhenti, so dah akan jadi izhar halqi. Jelas. Kemudian ula, ula eh? Huruf waw huruf wow. Ni wow mat ke tuan puan? Ha cuba respon sikit. Apa nama ni? Yang saya duk tandakan ni. Yang saya tandakan ni apa hurufnya? Apakah nama dia? Ha apakah huruf? Apakah nama dia? Huruf semua tahu ke ya, tak? Huruf <tong> wow. Ha apakah nama bagi ni. Saya garis eh, line ha, ni. Ha saya tahu tuan puan dah tahu dah. Ha, saja nak buat saja buat-buat tanya. <tong> ha jawab dulu, boleh. Wow, sih. <coughs> ha, ah, jawab dulu tuan, -tuan eh. Ah, ha, bagi saya bagi masa jawab dulu. Tunggu jap. Okay, macam mana? Alright Ejaan Wow <laughs> Wow Lin ah, Wow apa ni? CJ Wow Shop eh, Itu bukan <laughs> Wow Zia dah Wow Zia dah Okey baik. Uh, itu saya gabar. Ramai je yang mahir-mahir dalam ni. Atas hande semuanya. So wow ni tuan-tuan, soalan saya tadi wow ni apa? Apa nama dia? So wow ziyadah. Okey, wow ziyadah. Apa maksud ziyadah? Ziyadah ni tambahan. Okey, wow ziyadah ataupun kita kata huruf ziyadah. Jadi bila kita sebut huruf ziyadah ni, dia ada tiga lah Alif, waw, ya. Dia sama macam huruf mat. Alif, waw, ya. Cuma macam mana kita nak tahu dia ziadah ke tak, dia tambahan ke tidak kalau alif waw ya ni ada simbol bulat di atasnya. Itu sahaja. Alif waw ya, tiga kan? Kita faham mungkin ia berfungsi berperanan sebagai huruf mat. Okey. Dan macam mana pula nak bezakan dengan uh, huruf ziadah ni? So, tiga huruf ni tadi kalau ada simbol bulat atasnya. Simbol bulat macam ni. Ini bukan simbol mati tuan-tuan. Eh? Simbol bulat. Boleh. Ha, so namanya huruf ziyadah, huruf tambahan yang ada pada tulisan tetapi tiada pada bacaan. Jadi lepas ni kalau jumpa je simbol ni dalam Quran, buat tak kerti, tuan-tuan. Buat tak kerti je, buat nohin no -in, teman -teman kata. Ingat lagi saya sebut, buat nohin. Ha, orang Perak kata buat nohin aja, buat, buat, tak kerti. Ya. Ula. So tak ada lah isu dah bila kita dah faham kan peranan-peranan dia fungsi dia insyaallah dia akan memudahkan kita lah bila kita baca Quran tak adalah kita panik kan eh, ini nak baca macam mana kan gelabah orang kata gelabah tengok ini nak baca macam mana panik ha okey ada pada tulisan tapi tiada pada bacaan ingat tu sampai bila hatta yaumul qiyamah sampai hari kiamat tuan kena ingat benda ni okey ha buat-buat tak nampak Ya, yeah, boleh. Ula'ika ma ya'kuluna fi Baik La kat sini um, Dua harakat asalnya Tapi disebabkan ada Hamzah selepas itu Nampak ni ada Hamzah Elok je haduk sini ha, Jadi automatik lah bacaan jadi panjang Dan sebab tu ada simbol mat kat sini Nampak ombak tu Tapi ombak tu halus je eh, duduk celah-celah tu Panjangnya berapa? Empat atau lima harakat. Hukumnya mat wajib mutasil. <coughs> mat wajib mutasil. Ula'ika ma ya'kuluna fi. Ika la ikamaya quluna fi butunihim illan nar baik kama huruf kaf balik atas saya nak tanya ke tak soalan ni <tuh subscriber> tak payah tanyalah tuan puan ah, tuan puan dah dengar selalu dah <tuh traded> Okay. Ni, tuan-tuan, huruf kaf ni, dalam ni yang saya warnakan hijau ni ialah kepala huruf kaf. Bukan huruf hamzah nah. Ha, ah, yang baru menonton saya ni mungkin ada yang baru pertama kali, baru pertama kali saya nak bagi tahu. Dengar baik-baik. Ni, tuan-tuan. Huruf kaf ni, dalam dia tu, yang ni. Ni, nampak ni? bukan huruf enggak ya, saya tanda saya tanda ni dalam itu bukan huruf hamzah tetapi kepala huruf kaf ingat tu sampai bila-bila ha -bila. boleh nak sebab ramai yang kadang-kadang tercedok kat sini <laughs> tercedok ya apa ni dah tak tahu dah eh, ini apa benda huruf hamzah ingat tuan puan tak ada kaitan dengan hamzah Okay, huruf kaf dengan hamzah tak ada kaitan pun. Boleh faham ni? Ha, cuba check baik-baik nanti. Ha, ni kita nak selaraskan kefahaman kita lah. Tak maulah berubah kan? Macam ni, ni hamzah nampak ni? Ni hamzah. Ni kepala huruf kaf. Kan beza bentuk dia. Okay. Ada yang baru tahu ke? Ha, cuba respon sikit. Ada yang baru tahu tak? Ni yang sedang menonton ni. Ha, tak apa, jangan malu, jangan segan. Haa... Ramai yang dah tahu dan mungkin ada juga yang tak tahu. Jadi sebab tu saya selalu sebut benda ni. Uh, okay okey. Uh, sebab yang menonton saya ni macam-macam uh, orang, ada yang baru nengok, ada yang dah lama. Boleh tak? Uh, tak tercedok. <laughs> okey, baik. Uh, kita sambung lagi. Huruf kaf ni, okey kita dah tahu lah dalam dia kepala huruf kaf kan. So satu harakat saja Ula'ika ma yakuluna fi butunihim Ma Dua harakat mad asli Ni alif mad Ok ni alif mad Sebelumnya pada atas Alif mad sebelumnya pada atas Ya Hamzah yang mati tuan puan Pastikan suara kita betul-betul tertahan Ok pastikan suara kita betul-betul ter Tertahan Ulaika maykulu ya ya kulu ya ya ha uh, boleh ke ni okay alright. <tuh> Ulaika ma Ya e Jangan ya e Ya Matikan Hamzah Sebab Hamzah ni adalah sifat syiddah Ok Sifat syiddah Suara yang tertahan Ok Suara yang terta Setertahan Nafas yang tertahan Itu Dari sifat jahar dia Ha, itu kalau nama-nama dia lah saya sebut mungkin pening. So, saya sebut terus macam mana kita nak praktikkan dia. Suara pastikan tertahan. Maya, maya kulu. Tapi, tuan puan bila saya kata tertahan ni, janganlah tuan puan over kan benda tu. Tahu over? <laughs> over tu maksudnya, ya kan? Ulaika uh, maya kulu. janganlah buat main cak-cak macam tu. Kan? Ha, main cak-cak mayak kulu. Ha, bukan kata, oh, tertahan macam tu bunyi dia. Tak. Eh? Mayak. Dia masih lagi terkawal lah bunyi dia. Boleh faham ni? Boleh? Tahan suara. Ya ku. Ya ku lu na fi. Huruf kaf baris depan ku. Lu baris depan. Lam baris depan lu. Dua-dua ni kita kena muncungkan bibir kita lah Kuluna Lu dua harakat tuan-tuan perempuan Mat asli ni ada waw mad kat sini Sebelumnya baris depan <Syukur> Na fi butunihim Fi butunihim Fi dua harakat Ni ya mad sebelumnya baris bawah Butunihim Butunihim Okay. <coughs> Boleh? Okay. So, tuan-tuan puan, um, huruf ba baris depan bu, huruf ta baris depan tu. Tu, tu, tu. Tu ni kena tebal. Fi butunihim. Fi butu tu tu pastikan kita punya lidah ni sebahagian besar ni dia terangkat lidah kita terangkat fi butunihim fi bu bu lidah kita dalam keadaan yang tenang rehat saja mendata fi butu tapi bila sampai pada ta tu kita perasan bahawa kita punya sebahagian besar lidah kita ni akan ter terangkat Aa, kerana pada huruf ta ini terbinanya sifat itbaq dan ada sifat isti'la dia. Isti'la ni macam mana? Pangkal lidah akan naik. Pangkal lidah. Kita bukan cerita makhraj, kita cerita tentang sifat. Okey, macam mana terbinanya sifat ni tadi? Isti'la meninggi. Apa yang tinggi? Pangkal lidah kita. Ni lidah, ni hujung lidah, ni hujung lidah, ni pangkal lidah. Pangkal lidah akan terangkat pangkal lidah akan <coughs> terangkat. Kemudian ada sifat itbal padanya. Itbal ni apa? Menutup, <coughs> tertutup. Jadi macam mana? Apa yang kita nak faham dengan istilah tutup ni? Sebahagian besar lidah kita ni ataupun keliling lidah kita ni akan terangkat dalam keadaan yang melengkung. Butu lidah kita ni barat macam ni. Nila langit. Okey, nila langit ni hujung lidah. Ini pangkal lidah. So, al ni. Dia melengkung macam ni tau Pak. Ha, ah, tak faham ke tidak tu. Ini dah macam nak buat cak-cak dengan baby. Ini ni ha. Nampak ni? Faham? <laughs> Tapi faham kot masa saya. Eh? Pangkal lidah dan di bahagian. Dia ada ada khilaf jugalah. Dia ada beberapa pendapat. Ada yang mengatakan bila kata itbaq ni. Keliling lidah akan naik Ataupun tengah lidah Ataupun sebahagian depan lidah ni ha, Cuma mudah nak faham Sebahagian besar Itu je Sebahagian besar Lidah akan naik Dalam keadaan yang melengkung Bagi menyempurnakan sifat Itbaq Pada huruf pa, sa, dha, Ta Sa Da Ta Tu empat huruf tu Okey kalau isti'la Ada pangkal lidah je boleh faham? Isti'ala Pangkal lidah Pangkal lidah yang akan naik Kalau itbaq Ada empat huruf Sa-ba-ta-za Dia akan naik sebahagian besar lidah tu Macam saya sebut tadi Kemudian dalam keadaan yang melengkung Boleh faham ni? Ula <coughs> Ula أولئك ما يأكلون في بطونهم Nampak Bila kita faham, bila kita faham kaedah nak menyebut tu dan kita fahami juga dengan sifat-sifat uh, yang ada, maka ia akan menzahirkan bacaan yang baik lah. Okay? Apa yang terkeluar daripada mulut kita, kita akan baca dengan bunyi yang baik. Ha, uh, itu je. Kuasa dia kat situ tu tuan-tuan. Boleh? Ha. <tuh> saya senyum gatal hidung ni. <tuh> Geram masa. <tuh> Okey. Uh, fi butunihim Jelas saya eh? kena tebal Baik Tu Walaupun dah tebal Kita pastikan panjang juga Dua harakat lah Fi butunihim illan naruh Baik Nihim Nun baris bawah ni Ha baris bawahi Matikan mim Ingat Tuan Puan Matikan mim ni Jangan matikan dengan suara yang tertahan Kalau kita tengok hukum Mim mati bertemu Hamzah Yes Mimati bertemu Hamzah, hukumnya izhar syafawi Tapi ingat tak saya selalu sebut Izhar Maksudnya apa? Jelas kan? Jelas di sini bukanlah bermakna Jelas begini Fi butunihim illan Fi butunihim illan Bukan jelas begitu tuan-puan Jelas di sini maksudnya jelas Pada makhraj Jelas pada sifat jelas pada makhraj, jelas pada sifat. Jadi bila kata jelas pada sifat ni, huruf mim ni ada sifat gunnah, gunnah asliyah. Maksudnya dia ada sifat dengung asli yang memang takkan boleh dipisahkan. Buatlah macam mana pun. Kemudian dia ada sifat apa lagi? Dia ada sifat bainiyah. Okey, sifat bainiyah. Fi butunihim. Apa makna bainiyah? Suara yang tidak terlepas. Dan suara yang tidak tertahan. Di tengah-tengah, tuan puan. Huruf mim ni bersifat bainiyah ataupun tawasut. Okey. Sama ya, tawasut bainiyah tu. Jadi, suara kita ni tidak terlalu tertahan. Macam mana tertahan? Fi butunihim. Itu tertahan nihim Kalau panjang sangat fi kalau kita lepaskan nafas fi sorry kalau kita lepaskan suara fi butunihim Okey Kalau kita lepaskan suara fi butunihim tapi ni jaga orang buat Selalunya yang orang buat suara tertahan fi butunihim jadi macam mana keadaan sebenar dia ingat tawassut pertengahan yang mana suara tidak terlalu tertahan dan suara tidak terlalu terlepas fi butunihim illan nar fi butunihim illa nihim in hmm. Hmm. Ingat tu. Pada mim, pada nun, pada tanwin izhar halqi. Kena faham benda ni. Okey, suara tertahan. Fi butunihim inna nar. Fi butunihim nihim illan nar kalau kita putus fi butunihim il fi butunihim illan nar Lepas, saya baca dengan bunyi yang sama tenaga yang sama tuan-tuan tapi sepastinya ada perbezaan bila kita tak sempurnakan sifat dengan baik maka akan dengar Ha? perbezaan tu fi butunihim illan nar beza dengan fi butunihim illan nar beza ya? ha, ni fokus cerita kita ni sekarang kat sini tuan-tuan mim ni jadi apa yang nak apa yang saya nak fahamkan kepada tuan-tuan izhar syafawi mahupun izhar halqi kena faham izhar bukanlah jelas sehingga kita mengabaikan sifat yang ada. Ha ni masuk dia dalam sikitlah tuan-tuan eh. Ha, kita tak boleh faham izhar tu jelas semata-mata tetapi menjelaskan makhraj dan sifat. Ingat tu. Jadi kena tahulah sifat apa yang ada dalam tu, makhrajnya kat mana. Itu sedikit Ha? Uh, pencerahan buat tuan puan Mungkin ada yang keliru kan sebelum ni Fi butu nihim ilan Kan bunyi kenjut-kenjut macam tu So tak mau dah Kita dah boleh ubah dah pelan-pelan InsyaAllah Ingat eh Pada hukum izhar khususnya Pada bab-bab yang idram birunah dan sebagainya Mungkin tu tak ada isu Sebab kat situ memang akan ada Ada dengung yang lain Okay Dengung yang kadarnya dua harakat tu So ni ceritanya pada bacaan izhar Okay so fokusnya pada izhar halqi Izhar syafawi Dua ni Izhar halqi, izhar syafawi Izhar halqi ni kena ingat lah Bukan hanya pada nun saja pada tanwin tu sekali Yang ni macam ni Bihi samanan qalilan Qalilan lan hmm. Ada sifat dengung asli kat situ Qalilan ula Qalilan Kalau kita putuskan suara Samanan qalilan ula Ika ma ya Kan? Susah lah Lain lah bunyi dia boleh tuan-tuan eh? Alright. Kita sambung lagi. E uh, Okay. nar. Illa hamzah waris bawah i illan nar. Illan illa asal bunyinya illa tapi disebabkan sini ada alif lam syamsiah ataupun idgham syamsi. Sama tuan-tuan eh, idgham syamsi dengan alif lam syamsiah adalah benda yang sama. Jangan confuse illan nar baik huruf ra bila kita matikan pada ra kat sini kena tebal tuan-tuan tebal bukan sebab dia baris atas tapi sebab sebelumnya terdapat huruf alif mad bila kita nak berhenti pada ra bila kita nak waqaf kita nak berhenti pada ra tak kisahlah ra tu baris bawah ke atas teh ke tepi ke mana ada baris tepi tu tuan baris atas ke baris bawah ke baris depan ke bila kita nak berhenti pada dia kita takkan tengok pada raw tu dah sebab raw ni dah mati nar Rr. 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 raw tu dah mati cuma kita nak kenal pasti kita nak menyifatkan dia ha, ha nak menyifatkan dia sama ada tebal ataupun nipis kena buat apa tengok huruf sebelum raw ni dah mati tengok sebelum Terdapat alif mat so confirm tebal. Ingat tu. <Sess> <Sess> Fi butunihim illan nar. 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 Tebal. Kalau nipis macam mana ustaz? Nar. Nar. Nar Nipis Kalau tebal Nar Beza tuan puan Okey boleh ke ni Baik tadi kita berhenti kat Minal kitab Kan So kita baca sama-sama Daripada Wayash Taru Saya baca dulu tuan puan eh <coughs> Panjang tak agak-agak Tarik nafas dulu Tak apa saya baca dulu kita tengok kalau tak kita kita cut potong sikitlah. Wayasturun <Sing> bihi faman qalilan ulai ta yakulun. Kita berhenti sini. Boleh wa yashtaru sampai ma yakulun. Kemudian kita ambil balik ula sampai illan Kita ambil pendek-pendek sikit. Sedia semua? Satu. Ready? Nawar. <laughs> okay, ready? Satu, dua, mula. Wa yashtaru. تَرُونَ به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون Boleh? <cn Jean> <painted mit> <herumlen> Kita ambil semula ular. Boleh, tuan tuan Boleh ikut ke ni? Ula sampai ilan nar. Ula ika maya kuluna fi butunihim ilan nar. Sedia Satu dua mula Ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar Boleh <coughs> tuan-tuan? Baik, so kita berhenti kat sini dulu Kita sambung lagi Wala yukallimuhumullahu <Sing> yawmal qiyamah Wala, huruf waw bari atas wa La, lam Dua harakat tuan-tuan dan -tuan, puan Ini alif mat sebelumnya bari atas Wala <Sing> yukallimuhumullahu wala yukallimu baik lam atas okey dua harakat mak asli yukalli yu okey huruf ya ni tuan puan bila daripada depan kena muncung lah sebab pada depan kan yu wala yukallimuhumullahu yawmal وَلَا يُكَلِّ مُهُمُ اللَّهُ Lam yang bersabdu وَلَا يُكَلِّ مُهُمُ Tiga-tiga tu kena muncung bibir Tiga-tiga tu kena muncung bibir Sebab apa? ha Sebab balik depan tuan tuan Okey, sebab baris hadapan. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Saya ulang. Wala yukallimuhumullahu yawmal Dapat tak ni? Humullah. Baik. Selesai mu ni bari depan ni tadi kan mu kan masuk pada kalimah Allah ni yang paling penting sekali tuan puan kalimah Allah ni jangan kita nipiskan kumullah kumullah angkat bunyi dia ha jadi kalau kita orang Melayu kita ni tak ada masalah kan ha kumul kumo sorry humu وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ Kalimah Allah sebelumnya. Baris depan. Ingat tu. Saya selalu sebut benda ni. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ qiyamah, الْقِيَامَةِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ hu okay dah tebal pada kalimah Allah. hu ya'u Huyau yau yau yau. Apa ni? Bacaan lunak ataupun kita lebih mesra dengan sebutan apa? Lin. Okey, bacaan lin. Boleh tak puan? Apa itu lin? Uh, iaitu satu sifat yang lembut. Okey, sifat yang lembut, lunak. Yaumal qiyamah. wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah yawmal yawmal mal alif lam qamariyah yawmal qi huruf qaf bawah tebal ke nipis tebal tuan-tuan cuma tebalnya tidak setebal baris atas dah hadapan q tebal q tebal Baqi Tebal juga Cuma Level dia tu ataupun martabat dia tu Tidak seperti baris atas atau baris hadapan Kena faham yang tu lah nah, Tapi dia takkan kita sebut dia sebagai huruf sebutan yang nipis Ki nipis tak Jangan sesekali kita sebut nipis Kalau nipis dia jadi ki Kan ki Tak mau ki Ki Yaumal Boleh? <coughs> ولا ولا يكلمهم الله يوم Itu. Boleh kita baca sama-sama. <coughs> kita ambil daripada wala eh. Boleh ke? Okay, sedia semua. Satu, dua, mula. ولا يكلمهم الله Qiyamah. القيامة. Okay, habis. Bila kita berhenti pada ta ni, dia akan jadi bunyi ha lah. Qiyamah. Pada ta marbutah. Okay, ta marbutah. Boleh <coughs> faham? Boleh cuba berlatih halumkan suara Macam Menyanyi <laughs> Mereka selalunya orang pandai Tapi hmm. Betul lah tu <laughs> Okay <clears throat> Jelas ke tuan-tuan perempuan Kita sambung sikit lagi Wala yuzakihim Wala yuzakihim Ki Baik Wa Bari atas Wa Nipis saja Wa Wala Wala Him Ni alif mat tuan puan eh Sebelumnya bari atas Yuzaki Huruf Zai Ni dia macam raw Tapi dia ada titik huruf Zai nama dia Lidah tak payah keluar Duduk dalam PKP Okay ha, Ingat Jangan keluar Stay at home Yuzaki Kihim huruf kaf yang bersabdu ki yuzakihim yuzakihim ki dua harakat ni ada yamat ni tuan-tuan ni nampak tak nah? yuzakihim mim mati bertemu waw mim mati bertemu waw wala yuzakihim walahum mim mati bertemu waw Ingat Izhar Syafawi Dan Tuan-puan ingat Saya ada sebut sebentar tadi Bila kata Izhar Bukanlah Jelas Sehingga memutuskan suara Wala yuzakihim Him Tak mahu macam tu Pastikan suara Terlepas sedikit Dia tengah-tengah tuan-puan Dia tak terlepas sangat Dia tak tertahan sangat Tengah-tengah Ingat tu term dia Tengah-tengah Bainiyah Bainiyah ni antara Okey, kalau tawasut, tawasut pun sama juga. Tu nama dia lah. Okey, tawasut ni tengah. Boleh? Wala yuzakkihim walahum azabun alim. Wala yuzakkihim walahum wala wala satu harakat. Hum mim mati ain. Ni pun sama. <متحدث> إظهار شفوي ولهم عذاب ولهم عذاب أليم ذاد وحركات كنا الواقع هجوم ولهم عذاب أليم ولهم ولهم عذاب عذاب Walahum azabun alim Bun Tanwin bertemu Hamzah Apa nama ni? Hukum dia ni Izhar halqi Ingat kan tadi saya kata Bila namanya Izhar Pastikan Izhar yang berlaku itu adalah Izhar Menjelaskan Makhraj dan sifat عذاب بن تصفى اصلي. بوان. عذاب اليم ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم ولهم mim mati ber eh, sorry mim mati pula uh, itulah mim mati bertemu ain izhar syafawi tanwin bertemu al hamzah okey tanwin bertemu hamzah izhar halqi boleh faham ni right <coughs> Kalau kita nak jaga makhraj, contoh ada tiga kali baris hadapan, kita kena muncung. Okey. Patah balik asal, muncung, patah balik asal. Okey, baik, Tuan Puan. Mana tadi? Hmm, yang ada tiga tu. Eh, mana dia? Oh, ni. <coughs> Okey, Tuan Puan tengok yang ni. So, persoalan dia. <coughs> Bila kita sebut uh, mim dari depan ha dari depan mim dari depan. Okey. Pertamanya kita dah jelas bahawa huruf yang berbaris hadapan kita kena muncungkan bibir, betul kan? Mu hu mu Baik Biasanya kalau kita sebut satu huruf contoh mu mu habis dia sebutan mu terus kita lepas. Sebab dah habis dah sebutan dia. Wala yukallimu Soalan dia tadi Adakah kita nak sebut Mim Bari depan mu Dengan hu Ha bari depan ni Hu ni Adakah mim ni nanti kita akan jatuhkan bibir kita dulu Contoh Yukalimu Hu Tak sempat tuan puan ha, Tak sempat buat tu Jadi Jawapan dia apa Muhumu Muhumu Automatik kita punya bibir ni akan berada dalam keadaan yang statik. Muhu, muhu. Maknanya dari segi kita menyempurnakan uh, sifat dhammah, sifat memuncung tu, memuncung eh biar pada depan, pada depan ni kita sebut dhammah kan biasanya. Dhammah ni maksudnya muncung. Dhammah ni maksudnya muncung ataupun mengumpulkan. Kita kumpulkan daripada suara yang keluar daripada peti ni. You call mu mu hu mu Jadi, mulut kita ni akan berada dalam keadaan yang estetik begitu. Cuma yang berubah apa? Dalaman tu nanti. Makhraj. Daripada mim iaitu ni bibir kita mu hu terus pergi kerongkong. Mu hu mu mu hu mu Kalau kata kita lepaskan dia tak jadilah. Macam mana kita nak buat? Contoh mu lepas Hu sebut balik Muncung balik ha, Saya tak pastilah kot Tumpuan ada yang boleh buat kan? Ha, tapi sepatutnya tak boleh lah ha, Kita takkan terputus Muncung ni takkan Maksud terputus tu Dia takkan Dia jadi natural balik lah You can leave. Melainkan kalau dia mad Kan kalau mad Mungkin ada tempoh lah contoh tapi ceritanya saya nak fokus kat sini yukallimuhumullah yukallimuhumullah tengok bibir saya ada bergerak yukallimuhumullah yukallimuhumullah dia tak boleh lepas kalau lepas yukallimuh ah ha, udah ah ha, sekarang lain jadinya <coughs> ok ha, keke dia moncong itu ha ok boleh ke soalan <laughs> <laughs> mana soalan ada soalan lagi ke tak ada dah kan Ustaz Qiyamah Huruf Ba kenapa jadi huruf Ha? Maaf bertanya Ok <coughs> Huruf ni Baik, uh, apa yang kita mudah nak faham ialah Dalam Al-Quran mana-mana huruf ta marbutah Ta ni ada dua jenis Ta Maftuha Maftuh Maftuh ni maksudnya terbuka Dan ta yang begini Ataupun ta bulat Pernah tengok tu mana Ha ni Ni namanya ta Yang pertama ni Yang ni Yang ni Allah ini namanya ta maftuha. Maftuh ni maksudnya terbuka. Maftuh ni maksudnya ter terbuka. Maftuh ni maksudnya terbu terbuka. Baik, kemudian yang ni namanya ta marbutah. Ta marbutah ni maksudnya ta yang diikat ataupun biasa kita sebut ta tertutup kan. Ta tertutup tapi marbut ni maksudnya diikat. Dia diikat. Diikat. Kata macam ni terbuka Tu sini diikat Ha itu Jadi Apa yang mudah kita nak faham Dalam Al-Quran Huruf ta marbutah ni Ta yang diikat ni Memang kalau kita waqaf Dia akan jadi huruf ha Bila kita berhenti Dia akan bunyi suara huruf ha Memang itu Secara riwayatnya datang begitu Okey dan saya pernah tanya juga soalan ni Kepada guru saya sebelum ni Kenapa dijadikan bunyi ha Okey, Kenapa dia tak jadi kiamat Kenapa jadi kiamah Sebab apa Sebab satu ketika dahulu Ketika sebelum adanya perkembangan penulisan Al-Quran Seperti mana yang tuan-puan Kalau yang pernah baca tentang sejarah penulisan Al-Quran Yang mana Tulisan-tulisan yang ada yang kita tengok sekarang ini adalah satu penulisan yang yang dah membangun lah. Evolusi, kan? cuma, pada ketika dulu, selepas aja zaman Nabi Muhammad SAW, okay, uh, bersama para sahabat yang bertungkus lumus untuk menyebarkan Al-Quran ni, dan dalam masa yang sama, Al-Quran ini ditulis, ditulis, dan ditulis. So, uh, <tuh> apa yang kita faham, Dulu tak ada baris. Dalam penulisan Quran ni tak ada baris, tak ada titik. Tak ada baris, tak ada ti, tak ada titik. Jadi bayangkan kalau dulu tak ada baris, tak ada titik. Kalau kita jumpa lah huruf yang macam ini kita akan baca dengan ha. Kalau macam ni kita akan baca dengan ta. Tapi ceritanya dulu ni tak ada titik. Kalau orang Arab dia tahulah nama orang Arab kan dia baca dia tahu le perkataan apa yang tulis kat situ walaupun tak ada baris walaupun tak ada titik itu antara hujah yang saya pernah dapat kenapa huruf ta ni tidak uh, kenapa huruf ta yang bentuknya macam ni bila kita berhenti jadi huruf ha kerana pada ketika dahulu sebelum adanya perkembangan tulisan huruf ta ataupun mana-mana huruf ni memang tidak ada apa-apa titik pun huruf ya ke shin yang kita kenal sekarang ni ada titik Huruf Ba ada titik kat bawah Dulu tak ada Baris pun tak ada Jadi orang Arab dia tahu Sebab itu perkataan Arab Dia tahu macam mana nak berhenti Macam mana nak sambung Macam mana nak membunyi-bunyikan kat situ ha, Maka Bila adanya perkembangan selepas itu ha, Bila kita nampak Para-para ha, ulama' yang telah ha, Bertungkus lumus Untuk ha, Melakukan perkembangan pada tulisan ni supaya ianya dapat dikekalkan bacaannya sehinggalah kini ha, maka inilah yang kita lihat sekarang ni ada titik ada huruf mat kan ada apa lagi banyak ala benda tambah ada simbol mat nak tunjuk simbol mat itu semua perkembangan perkembangan tulisan banyaklah nak cerita baris atas ni ambil daripada mana kan baris atas ni ambil daripada huruf alif Ni bari atas ambil daripada halif Nampak tak? Huruf kaf ambil daripada kepala huruf kaf Simbol ombak ni Simbol ombak yang kita dia kata ombak-ombak Ombak-ombak ni Ni kan? Ha ni Asalnya daripada perkataan apa? Perkataan mad Ni tuan puan Kataan mad Simbol misai ombak ni yang kita duk sebut Ombak misai ni datangnya daripada perkataan mad tu sendiri Mad Okay saya buat lagi sekali tengok eh ha, Yang dah biasa ikut seminar saya Yang biasa ikut saya Fahamlah benda ni Saya cerita ni kan ha, Ni Mim Dal tuan puan Ni kalau tuan puan nak tahu lah ha, Saja nak ngabur kan Nak cerita Kongsi-kongsi sikit yang kita duk panggil simbol mat, simbol misai, ombak-ombak rindu bagai-bagai tu Sebenarnya daripada perkataan mat Ianya tercipta daripada perkataan mat tu sendiri Mim dan huruf dal Mad Maknanya kalau dalam penulisan Al-Quran dulu-dulu Ni Kalau kata ni kan Ula'ika ni tuan-tuan Tak ada pun Tulis macam ni Simbol macam ni Dia memang diajar dengan mat Itu kata perkembangan tulisan tu Daripada mat mim dal tu Di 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 Apa Dikeluarkan satu bentuk Ni yang merah ni Perhatikan yang merah ni tuan-tuan Ha inilah yang kita duk tengok sekarang ni simbol mad yang datang daripada mimdal tu sendiri. Faham tak ni? Yang kita duk sebut ombak rindu, misai, bagai tu kan? Samalah lah tajdid, syaddah, simbol sabdu. Kan? Itu semua ada, semua berkaitan tu. Sabdu ni datang daripada mana? Daripada huruf shin yang dibuang titik dia. Ni kan ni kita sebut simbol sabdu sabdu asalnya daripada ni syadid kalimah syadid ataupun syaddah biasa kita sebut tu sabdu tu daripada ni huruf shin kepala huruf shin dua titik dua titik dua yang mangkuk kat depan tu dua gigi tu Okey boleh <coughs> ulamat wajib puan apa puan Safia Okay, boleh nak? <coughs> okay, so selesailah. Habislah kan? <laughs> Begitu al-kisahnya. Ya. Yeah. Boleh nak? Muncung lepas tu Flying kiss <laughs> Ok boleh lah tuan-tuan perempuan Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Huruf ya Yang berbaris atas Bawah atau depan Pada setiap ayat Nak baca dua harakat ke Ustaz satu je ha, Tengok pada Ya tu lah Macam ni kan Ya ni Wa la Yu Yu ni satu harakat sahaja Di baris depan Yu <coughs> Kalau baris bawah Yi Baris atas Ya Ya Yi Yu ha, Yang baca dua harakat ni Apabila bersamanya Huruf mat Macam ni Nampak ni? Yaumal qiya qiya ya dua harakat. Nampak? Sebab apa? Sebab melibatkan alif mat kat sini. Dah ada alif mat. Okey. Okay. Wala yukallimuhumullahu Yawmal qiya ya dua harakat. Sebab apa dua harakat? <coughs> hmm. Sebab ada alif ma Itu je So kesimpulan dia Mana-mana huruf yang baca panjang Bukanlah sebabkan baris tu Tetapi sebabkan bersamanya huruf mad Yang panjang Yang panjang lah Maksudnya panjang ni Yang baca dua harakat dan Dan ke atas Mulanya dua harakat bacaan Maksudnya bila kita kata dua harakat Mesti melibatkan dua huruf Iaitu huruf mad Itu Wallahu'alam Okay. Baik, so saya rasa itu sahaja untuk pagi ini. Jadi sahabat-sahabat semua jangan keluar lagi. Jom kita baca dulu sebagai penutup kita untuk pagi ini. Boleh? Kita baca dulu sama-sama. Sedia? Okay, ready? Satu. Kejap, eh. saya padam dulu. Okey juga eh, tak ya? Uh, ingat kan nak padam yang kala-kala tu. Okey, jom. Ready, satu. <tong> Tarik nafas. Okey, satu, dua. Mula. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. بسم الله الرحمن ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم Sadaqallahul الله <azim> okay, kita baca sekali lagi tuan-tuan puan, puan. Okay, kita baca sekali lagi. okay, kali ini kita baca laju sikit eh. Baca laju sikit. Insyaallah kita mula. Satu, dua, tiga A'udzu billahi <Sedakallah> minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون أولئك ما يأكلون يدخلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم صدق الله العظيم Azim. Baik, Alhamdulillah Tuan-tuan perempuan ah, Selesailah untuk pagi ini InsyaAllah terima kasih semua saya ucapkan Pada sahabat-sahabat yang setia daripada awal Sehinggalah selesai jadi uh, Saya harapkan apa yang dikongsikan Kepada tuan-tuan perempuan uh, Akan membuatkan tuan lebih semangat lagi Untuk mendalami Al-Muquran ni Sama-sama kita belajar, saya pun belajar, tuan, -tuan pun belajar InsyaAllah mudah-mudahan Dengan ilmu yang kita ada ni juga Kita dapat sampaikan kepada orang lain Kita berikan manfaat ini kepada orang lain Kita kongsikan okay, Kita kongsikan Kita ajar lah ahli keluarga ke kan? Ha, jadi InsyaAllah uh, mudah Mudah-mudahan ada barakah Dan kita mendapat rahmat di sisi Daripada Allah SWT Dan uh, Mungkin oh, Di kesempatan inilah Okay. dengan keadaan wabak yang berlaku sekarang ni Membuatkan kita lebih rasa dekat dengan Al-Quran ya? Yeah. Mungkin asbab ni, asbab Covid ni tuan puan Menyebabkan kita lebih rasa dekat dengan Al-Quran Allah Alam, lain orang lain lah ujian dan cabarannya So mungkin kita pun termasuk dalam golongan yang diuji oleh Allah semestinya Dan dengan adanya atau wabak yang berlaku ini Menjadi satu hikmah yang besar buat kita semua Kita kena faham tu lah kita cuba husnudzan sentiasa bersangka baik dengan Allah jangan negatif jangan bersangka buruk dengan Allah ha, walaupun ada sahabat-sahabat yang diuji dengan macam-macam lah dengan ekonomi dan sebagainya kan kita faham tu tapi apa-apa pun kena sentiasa berdoa dan kita kena bersyukur juga sebab walaupun didatangkan ujian musibah seperti ini tapi sedar tak sedar kita mampu meneruskan kehidupan seperti biasa sampai lah hari ini kita boleh makan kita boleh minum elok je kan Masing itu rezeki lah tu Yang kita kena bersyukur Kalau orang yang tak bersyukur ni Ataupun orang yang dah setiasa diuji Yang tak ada usaha kan Contoh orang dah diuji Lepas tu tak ada usaha pula So kalau covid ke tak covid Sama je sebenarnya Betul kan ha, Tapi bila adanya usaha Kena ada tawakal Doa banyak-banyak pada Allah InsyaAllah Dipermudahkan Urusan kita ni Allah ta'ala alam So Itu saja. Saya mohon maaf Anda ada kata-kata yang membuatkan Tuan Puan terguris hati. Saya mohon maaf. InsyaAllah, doakan kami, doakan izin Ngaji terus berkembang maju dalam menyampaikan uh, ilmu Al-Quran kepada seluruh masyarakat yang ada uh, di dunia ini. InsyaAllah, doakan kami agar setiasa berkembang maju. Wallahu ta'ala alam. Jumpa lagi. <g seanised> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan Tasbih Kafarah Surat al asr. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بي والله أعلم أوكي جب lagi باي Bye -bye. mukmin yang sejati jika terbuat dosa hatinya luka punah sedih dan derita jiwanya parah tak boleh melupakannya sepanjang masa Kalau ia anggota lahir Tentu nampak berdarah Kalaupun sembuh Dari lukanya Namun parutnya masih ada Begitulah halus perasaan Seorang hamba yang berdosa Dia tak boleh melupakannya Sepanjang masa Bagaimana dia boleh Terima kasih kerana parutnya masih ada dosanya itu Jadi syafaat padanya Tersiksa dengan dosa Derita dengan kesalahan Dianggap oleh Allah itulah Hukuman pada hamba jadi akhirat kelak terselamat daripada siksa neraka. Begitulah hati.